Okey, assalamualaikum dan selamat petang. Hari ni aku nak share dengan hangpa cara nak jumpa kereta. Kebetulan kereta ni bateri kong, tengok. Dia tak larat. Bateri pun malak nampak. Lepas. Nampak. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ini hidup. Okey, tengok ah, dah hidup ah. Nak cabut, cabut peletih dulu, nak. Okey. Jumper dengan bateri NS40 lah. Bateri lama 2017 ni kot. Asyik kuat ni. Terbaik.